Terima kasih Tuan Speaker kerana memberi peluang kepada saya untuk membahas tentang Kementerian Sumber Asli dan Alam Sekitar. Saya nak rujuk kepada butiran penguatkuasaan dan juga di bawah Jabatan Alam Sekitar yang diberikan peruntukan sebanyak 106 juta. Saya nak bangkitkan beberapa isu yang saya harap Kementerian boleh menjelaskan. Pertama ialah tentang penswastaan kontrak untuk menilai dan juga menguatkuasakan punca pencemaran udara yang diberikan kepada sebuah syarikat yang dipanggil AMDS yang ini telah telah dibangkitkan dalam laporan Ketua Audit Negara, di mana salah satu kritik yang diberikan oleh Ketua Audit Negara ialah bahawa third party ini ataupun syarikat yang membuat penguatkuasaan ini ada hak untuk supaya tidak memaparkan ataupun memberikan butir-butiran tentang pencemaran udara yang di yang diakibatkan oleh oleh pihak-pihak tertentu. Saya rasa Ketua Audit telah membangkitkan satu isu di mana kontrak itu dikatakan tidak menyebelahi pihak kerajaan tetapi membantu syarikat ini, syarikat yang diberi konsesi ini untuk menyembunyikan maklumat-maklumat yang penting. Jadi saya nak tanya kementerian, kenapa walaupun Jabatan Alam Sekitar ini diberikan peruntukan yang banyak dan juga ada lebih daripada 1,000 pejabat awam yang bekerja di Jabatan Alam Sekitar, kontrak untuk menilai ataupun menguatkuasakan pencemaran utara ini diberikan kepada syarikat swasta, diswastakan. Satu lagi isu yang saya nak bangkitkan ialah tentang penguatkuasaan di dua tempat. Saya harap kementerian boleh menjelaskan. Satu tempat ialah di waste transfer station dengan izin di Taman Beringin Kepong, di mana saya dengan penduduk telah pergi untuk membuat measurement of the water sampling di kawasan itu di luar leachate treatment plant dengan izin, dan kami telah menghantar keputusan dan juga result water sampling ni kepada Kementerian Jabatan Alam Sekitar untuk mengambil tindakan kerana pencemaran di sana memang serius. Tetapi buat masa sekarang, walaupun Jabatan Alam Sekitar telah menghantar surat kepada saya untuk memberi kepastian bahawa tindakan akan diambil oleh kepada Alam Flora dan juga pihak yang menguruskan leachate treatment plant ni, pada satu hari bulan November apabila penduduk di kawasan sana pergi menziarahi tempat tu, masih lagi pencemaran yang sama masih lagi berada. Dan isu yang ketiga yang saya nak penjelasan daripada kementerian ialah tentang data-data pencemaran ataupun effluent yang di-discharge oleh factory-factory di sekitar Semenanjung Malaysia, di mana di kawasan saya di Belakang ada beberapa kali berlaku air terpaksa, di loji rawatan air terpaksa, proses terpaksa diberhentikan kerana pencemaran air. Dan saya telah dengan Kerajaan Negeri Selangor telah meminta Jabatan Alam Sekitar di Negeri Selangor, Jabatan Negeri, Alam Sekitar Negeri Selangor supaya memberikan data-data tentang pencemaran air oleh factory-factory di kawasan kawasan Sungai Langat supaya Majlis Perbandaran Kajang boleh ambil tindakan yang sewajarnya. Tetapi malangnya Jabatan Alam Sekitar kata bahawa data-data ini adalah OSA ataupun rahsia. Saya rasa ini memang tidak boleh diterima kerana pencemaran ini menyebabkan beratus-ratus ribu orang tidak mendapatkan bekalan air di kawasan di Belakang dan juga di Hulu Langat. Dan kalau perkara macam ini terus berlaku, mungkin juga Putrajaya pun akan terjejas kerana mungkin selepas ini ada banyak lagi factory yang mengeluarkan effluent di Sungai Semenye dan sebagainya yang menyebabkan pencemaran air di loji rawatan Semenye yang membekalkan air kepada Bangi, Kajian dan juga Putrajaya. Isu yang terakhir sekali yang saya nak yang bangkitkan ialah tentang environmental impact assessment untuk Forest City dekat Gelang Patah di Johor, di mana sebelum ni Timbalan Menteri telah kata bahawa DIA tidak perlu
untuk land reclamation dengan izin di tempat itu kerana land reclamation tu kurang daripada 50 hektar. Tetapi apabila rakan-rakan saya dari negeri Johor pergi melawat tempat ni, memang land reclamation adalah begitu besar dan mengikut pelan-pelan yang juga telah dipaparkan oleh developer ataupun pemaju, iaitu country garden. Memang ada banyak unit yang dijual di atas reclaim land ni, saya pasti lebih daripada 50 ekar. Saya ada juga surat khabar di Edge yang melaporkan bahawa land reclamation ni akan menjejaskan kedudukan Port Tanjung Pelepas PTP yang mungkin akan menyebabkan kapal tak boleh masuk ke tempat itu. Jadi saya rasa isu ini memang serius. Saya rasa kementerian perlu memberikan jawapan yang terperinci dan harap bahawa kementerian juga boleh melawatkan, boleh mengaturkan lawatan rasmi bersama dengan ahli parlimen ataupun ADUN, tempat-tempat yang saya telah sebutkan tadi, supaya boleh menilai sama ada semua pencemaran air, udara dan juga land reclamation ni adalah mengikuti guidelines ataupun syarat yang telah ditetapkan oleh kementerian dan juga Jabatan Alam Sekitar. Itu saja. Terima kasih. Ya, Dia Lebu. Terima kasih.